Assalamualaikum dan hai semua. Dalam video tutorial kali ini, saya akan tunjukkan cara macam mana nak buat pembayaran Coway menggunakan JomPay di Cimb Clicks. Tutorial ni versi smartphone ya. Tanpa membuang masa, jom saya tunjukkan cara-caranya. Buka laman web Cimb Clicks. Saya buka melalui portal rasmi dia. Anda nak buka melalui aplikasi Cimb Clicks pun tak ada masalah. Macam saya prefer direct dekat dia punya portal. Mana-mana pun boleh. Masukkan user ID. Kemudian klik login. Masukkan anda punya password. Klik login. Anda akan dibawa ke paparan ni. Okay, kita tengok kat bahagian tepi tu. Saya akan zoom sikit. Sekarang klik dekat anak panah yang ke kiri ke kanan. Klik ikon anak panah ke kiri ke kanan tu. And then pilih JomPay. Okey, dekat bahagian tu masukkan bila kod Coway. Dekat ref 1 tu masukkan dia punya nombor reference. Dekat ref 2, reference 2 tu masukkan anda punya nombor telefon. Kalau anda tak tahu apa bila kod, apa nombor reference tu, boleh tengok dekat dokumen masa kita mula-mula buat pembelian Coway ni. Atau boleh bertanya dengan staff dia yang selalu buat maintenance Coway dekat rumah kita tu. And then masukkan jumlah bayaran yang anda ingin bayar. Lepas tu klik dekat make payment. Sekarang kita akan request nombor TAC. Klik dekat request TAC. Nombor TAC akan dihantar ke telefon bimbit anda. Nanti cek nombor tu dan masukkan dekat bahagian enter TAC tu. Lepas tu klik confirm. Maka proses pembayaran Coway melalui JomPay Cimb Clicks telah pun berjaya. Mudah saja. Jika anda merasakan video tutorial kali ini bermanfaat, jangan lupa untuk like video ni dan subscribe lah channel ni bagi mereka yang sudi untuk subscribe.